Okey, kita angkat dulang. Masa orang ramai semua nak keluar, kita nak angkat dulang tu masuk ke dalam, nak pergi ke dapur. So, kita akan bertembung. La ilaha illallah. Kita sambil tembung. Ya, saya sungguh terharu sebab dapat 2 komponen siap. Lagi 2 lagi kan. Ya Allah, nak main lagi. Saya cuba sikit. Ni aku ada. SS tu lah. Lagi. Nak nangis di? Nak nangis. Jangan bantu saya nangis. Ya. So aku dah, kita kerja semua dah siap semua. So just nanti kat sana, dia suruh